Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, beli kereta melebihi gaji kita lebih daripada setahun. Ha, macam mana nak cerita ni? Contohlah kat kerja RM1,500 kan jualan barulah RM1,000. Tiba-tiba dia nak beli kereta RM40,000 ke atas, itu masalah dia. Anak kat dalam money hell, ha? Neraka wang. Sebab anak muda kena ingat RM1,500 ni bukan untuk belanja untuk kereta sahaja. Jadi kalau nak beli kereta tu, pastikan tidak melebihi daripada gaji. Kalau nak beli kereta tu boleh. Ha, contohnya, contoh RM1,500 kali 29, ha, RM18,000. Pada tahun pertama, RM12,000. Tahun kedua, kita simpan duit, dapat RM36,000. Tahun ketiga, simpan duit, berkorban naik motor. Tahun yang keempat, RM72,000. Supaya anak muda tidak terperangkap dalam hutang. Gaji kecil, tapi bakal hutang 9 tahun. Itu bebanan. Jadi, belilah ikut keperluan, bukan ikut awal nafsu ataupun kemauan kita. Fikir-fikir, beramal.